awal bismillah mula di surat. Awal bismillah mula di surat. Sudah di surat digulung-gulung, sudah di surat digulung-gulung, ya. Nabi Muhammad turun berangkat. Nabi Muhammad turun berangkat. Turun Jibrail membawa payung. Turun Jibrail membawa payung. Ya, anaklah ayah turun 10. Anaklah ayam turun 10. Mati seekor tinggal 9. Mati seekor tinggal 9. Bangunlah pagi sembahyang subuh. Bangunlah pagi sembahyang subuh. Mintalah doa kepada Tuhan. Mintalah doa